station is on the left. Girl, what are those? Coffee. Ya, bang. Nombor bilik? 0516. Cantiknya dia punya hallway. Ada bathtub. Cuba tarik di atas boleh tak? Turun manual ke yang? Manual ke? Cuba naik atas. Cak. Dia mandi dekat bathtub. Nice cafe. Coffee tak tahu brand apa. Ni apa? Ada ais ke? Ni tak ada peti ais eh? Kosong. Cibu. Ada apa lagi dalam ni? Tak ada. Mungkin. Dia ada iron board tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada iron ke? Ni sebelah ni ada. Cermin. Cermin saja. Ada iron penting ni. Hai.
buka sikit ya. Satu je tak best. Kita tengok apa yang tak best. Nampak bangunan orang, Bik? Ha? Pusing bos nama dia. Okay. Naik kerusi hilang ke alam lain? Okay dah. The dream moon bar. Restoran ke? Bar. Bar. Memang bar. Dah. Memandangkan bar kita dari. Tutup ke? Boleh ke tutup? Maghrib dah ke? Oh, naik-naik tak masuk kolam. So, ni kolam dia. Yang excuse me. Meter. Hmm? Meter. 2 feet. Ni apa? Gesil. Boleh kok masuk sini. Tu dia punya hall lah. Tu lah gym dia. Tak ada lah. Ada.